Salam sejahtera. Hari ini saya nak kongsikan kepada anda semua DIY tukar bateri jam. Okay. Ketika jam ini dirujuk kepada saya, dia tidak berjalan. Sekarang dia dah boleh jalan. Okay. Sebenarnya jam quartz yang guna bateri ini biasanya bateri saja yang perlu ditukar. Okay. Bateri yang digunakan ialah LR626 dan setiap biji bateri ialah 1.5 volt. Ketika saya ukur bateri rosak ni, voltan dia cuma 0.5 saja. Okey. So, kalau kita nak tukar bateri, kita perlu buka penutup belakang dia. Okey, macam mana kita nak buka penutup belakang ni? Okey, caranya ialah guna pisau. Okey. Pisau yang nipis lah, pisau potong sayur pun boleh. Pastikan guna dengan cermat lah supaya tidak cedera. Okay, caranya ialah anda umpir di antara jam dan penutup lah. Di sini masukkan pisau dan anda umpir perlahan-lahan lah. Okay, umpir semua bahagian. Okay, dah buka. Nah, beginilah rupa di dalam jam lah. So, apa yang anda harus lakukan ialah keluarkan bateri ini dan gantikan dengan bateri yang baru. Lepas siap, ketika anda menutup, okay, anda lihat di sini, ada lekuk di sini. Bahagian lekuk ini ialah untuk bahagian di mana kita nak melaraskan jarum. Pastikan anda simpan dengan betul. Okay. Nampak? Lepas tu tekan saja. Okey, dah siap. Okey, begitulah cara-cara yang anda harus lakukan untuk membuka bahagian belakang ataupun penutup jam untuk menukar bateri. Okey, pastikan anda buka, anda lihat dulu nombor rujukan bateri, beli bateri yang baru. Okey, yang ini bateri saya beli di kedai DIY. RM2 lebih saja, tak sampai RM3. Okey, anda boleh hidupkan jam anda semula dan masih boleh digunakan. Boleh? Selamat mencuba.